Assalamualaikum dan selamat sejahtera pada counting student cikgu. Baik hari ini kita nak belajar berkenaan masih lagi dokumen perniagaan sebagai sumber maklumat. Tetapi kini hari ini kita akan belajar berkenaan dengan maklumat-maklumat penting yang mesti ada dalam dokumen. Maklumat-maklumat penting yang mesti ada dalam dokumen ialah yang pertama syarat serahan. Yang kedua syarat pembayaran. Dan yang ketiga K in K di K Baik apakah benda-benda ni cikgu akan terangkan satu per satu okay, kita pergi ke syarat serahan dahulu Okey, kita lihat syarat serahan Apa dia syarat serahan? Syarat serahan yang lazim tercatat dalam invoice ialah angkutan dibayar Jadi maklumat-maklumat penting iaitu syarat serahan, syarat pembayaran, KNKDK ni ya lazimnya ada tercatat dalam invoice. Ya, dalam dokumen perdagangan yang lain tak ada. Ya, tetapi dalam invoice ada tercatat maklumat-maklumat penting ini kerana invoice merupakan dokumen yang penting ya bagi aliran perniagaan secara kredit. Okey, syarat asrahan ialah angkutan dibayar. Angkutan dibayar ni bermaksud segala kos tentang penghantaran dibiayai oleh penjual. Ya, bila pembeli beli barang, barang itu akan dihantar oleh penjual dengan menggunakan kenderaan dan kenderaan itu ditanggung oleh pen jual. Jadi pembeli tak perlu bayar lah. Ya. Okey. Ni contohnya. Ya. Contoh dokumen uh, sumber ataupun dokumen perniagaan yang cikgu sebutkan tadi iaitu invoice. Kita nampak angkutan dibayar. Nampak tak? Ya. Di sebelah kiri, di bawah dalam kotak yang warna merah. Cikgu buatkan anak panah. Eh, ya, dalam invoice tu dia tulis serahan angkutan dibayar. Bila kita nampak ada syarat serahan ini bermaksud penjual akan menanggung ya kos pengangkutan untuk menghantar barang. Okey. Yang kedua, syarat pembayaran. Syarat pembayaran ada dua. Ya. Di mana syarat pembayaran merujuk kepada kadar diskaun niaga dan diskaun tunai yang ditawarkan oleh penjual. Ya, yeah. jadi syarat bayaran ada dua. Satu diskaun niaga dan satu diskaun tunai. Cikgu akan terangkan diskaun niaga terlebih dahulu. Okey, apa dia diskaun niaga? Diskaun niaga merupakan potongan harga daripada harga senarai ataupun harga katalog. Tujuan Pemberian diskaun niaga adalah untuk menggalakkan pembeli membeli secara pukal atau dalam kuantiti yang banyak. Ini jadi bermakna kalau pembeli beli uh, kuantiti yang banyak, lebih besarlah potongan diskaun niaga yang dia akan dapat. Okey, rumusan untuk mencari diskaun niaga ini ialah jumlah dalam invoice kita kena kalikan dengan diskaun niaga yang diberi dan sekiranya berlaku pemulangan barang diskaun niaga ni perlu diambil kira dengan menolak diskaun niaga yang diberi okey baik ha ini cikgu patah balik kepada invoice tadi kita lihat diskaun niaga diskaun niaga ya sebab syarat pembayaran dia dua diskaun niaga dan diskaun tunai kita lihat diskaun niaga dulu okey kalau kita lihat ya eh, invoice tu ah okey kita nampak ya yeah, uh, pembeli kelab seni Ipoh dia beli uh, 10 unit pita kaset eh 60 minit 10 unit pita kaset 80 minit dan 100 unit rak cd di mana harga dalam invoice ialah 600 ringgit tetapi penjual memberi diskaun niaga ya kepada kelab seni ipuh ya sebanyak 20%. Jadi untuk dapatkan jumlah dia ialah 600 darab dengan 20% ya kita akan dapat 120 600 tolak 120 ya jumlah yang perlu dibayar oleh pembeli ialah RM480. Ha, okay. Ini sebab dia dapat diskaun niaga. Okay. So, -nya, ya, syarat pembayaran yang kedua ialah diskaun tunai. Diskaun tunai adalah potongan harga yang diberikan jika pelanggan dapat menjelaskan bayaran dalam tempoh yang ditetapkan. Tujuannya adalah untuk menggalakkan pembayaran hutang dengan segera. Semakin cepat pelanggan menjelaskan hutangnya, semakin tinggi diskaun tunai yang diperoleh. Okey, kita lihat semula. Ya, dokumen perniagaan kita, invoice tadi. Okey, nampak tak diskaun tunai tu? Ha, Okey, itu adalah syarat pembayaran yang kedua. Syarat pembayaran pertama tadi ialah diskaun niaga dia beri 20%. Syarat pembayaran yang kedua ialah diskaun tunai. Macam mana syarat dia? Ya, ada tulis kat situ. Syarat 5% 7 hari. Bermakna kalau pembeli bayar dalam tempoh 7 hari, ya, dia akan diberi lagi potongan sebanyak 5%. Ya, tadi dia dah dapat 20% diskaun niaga. Dia perlu bayar 480. Kalau dia bayar dalam tempoh 7 hari, dia tolak lagi sebanyak 5%. Dan kalau dia bayar pula dalam tempoh 14 hari, dia hanya dapat 2%. Ha, jadi, diskaun tunai ni sebenarnya ialah menggalakkan pembeli membayar dengan kadar yang segera lagi cepat dia bayar, lagi tinggi peratus diskaun tunai yang dia dapat bermakna lagi rendahlah yang perlu dia bayar. Okey, boleh ya? Baik, seterusnya, okay, syarat serahan sudah, syarat pembayaran pun sudah. Ha, kita lihat pula KNKDK. Okey, KNKDK ni merupakan singkatan daripada kesilapan dan ketinggalan dikecualikan yang bermaksud pihak penjual berhak membetulkan sebarang kesilapan ataupun ketinggalan dalam invoice melalui nota debit ataupun nota kredit. Ha, inilah dia. Okey nampak eh di setiap invoice ya di baris yang bawah mesti diletak KNKDK. Bermakna penjual ada hak untuk membetulkan kesilapan dan ketinggalan yang telah dibuat oleh pihak penjual ya dengan menghantar nota debit kepada pembeli ataupun nota kredit kepada pembeli baik itu saja hari ini terima kasih